Atas, Pak. Baik, aku menak tuh perakin. Kamu mau apa? You don't make a cake, for sure. What's the name? Sakam kepanasan mo, sakam pa hendak menawar. Nah. Hai, anak masa. Mama sakit. Hei, baca hei. Lah, gini nanti alasan. Kira berke, dia sponge apa? Bapak kiri cerita sini tanya. Nah, dia pasal dia berke. Ya. Apa? Baju kurus kak, mana yang mana caranya? Kamu cantik kok. Mana bang? Dokar dokar sering ini sih deh. Dokar dah lama deh. Nolwan, cina cina mana nih sih deh? Kalau dokar, kalau dokar. Ya betul kan kai. Ada tu okey lagi. Ah, muka banyak selop. Nama macam apa nak zaman tu ha? Apa? Awe kan ini men. Muka banyak men okey. Video kau mana macam nak zaman tu ha? Mu. Kuar, cuma tamrang dua. Nah, tu tamrang kan ini mus kudu ni anak. Ada belum kak na arah sahaja. Baru tu nak semula. Baru tu nak semula. Sini video kau nampak tak? Like, share, subscribe punya. Perang tahu dah kan? Nukun asuk pasuk, nukun asuk bay mung tengah masak sana. Cola balakan sejuk, change katuk. Dengan bani tahu dah kan? Mereka kau tari nak ingat? Biasa perang kau ya, ya. Nih ya, ya. Tuh mi ada nak lah, ya bisa. Tuh ni, ni kadang ni mama tangan perangsan, tangan nukun ni kusyuk mengapa nak kusyuk? Mai wa naru nak apa mi ya? Wa naru mi ya, wa agak cakap ni. Kira marah marang baharu. Video orang ko kena kata bah, siom jadi kemana? Untuk pasang kata tu mana ya mo? Sanggup orang nami tarik kan? Sok pa ako sa misok ajak, di ba ako misok at nakatamat ajak, ilang sanang ni video de, daan ni video de, ilang san, nasimusakan, di ko ni siya ni matila, bye bye!